Fight a hero. Request backup. Ni mandi semak. Eh, kau ni kejap kau, aku ambil buff kau sekali mati. Kasih tendang itu anjing. Enemy killing spree. Darkness. Enemy killing spree. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Wow, pusing. An ally has been slain. MM ni. Initiate retreat. Tak punya apa dengan MM ni. Moscow full our team. Tak, dia ni tak baca ke Claudia kalau pakai iPad Phantom tu tak boleh. Dia pakai apa nama? Demon Hunter tu tak boleh. An enemy has-
has been slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Shut down. Launch attack. Launch attack. Launch attack. Wow. Shut down! Enemy killing spree! Banyak bodoh punya main. Ada team fight. Lord resurrecting soon. Ikan joki. Wow.